Ha, ini Upah nak masak telur dadar ya. Ada 2 biji telur. Ada cili padi 2 biji. Ha, ni ada 1 sudu kecil sebut perasa, setengah sudu garam ya. Garam tu jangan banyak ya. Ni bawang, 1 biji bawang. Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi. Hari ini Opah nak masak telur dadar dengan ikan bilis goreng ya. Jom tengok Opah masak. Okey. Kacau tengah dia ya. Masa kita masukkan telur tu, kacau tengah dia. Ha, nanti dah garing sedikit baru kita balikkan. Masak simple je hari ni ya. Bagi garam sedikit. Okey, dah masak. Bawang ni saiz kecil ya, sederhana kecil. Tiga biji. Potong memanjang ya. Cabai merah dah habis. Kita buat cili padi je lah. Okey, ada 1 mangkuk ikan bilis tu Opah dah rendam tu ya, dah basuh. Okey, 3 biji bawang besar saiz sederhana. Ni ada kecap manis. Okay, kecap manis nanti kita agak-agak lah ya, letak las. Ha, ni cili padi Opah belah macam tu dalam 15 biji atau 10 biji. 1 sudu makan sos tiram. Jom kita goreng ikan bilis dulu. Nak goreng ikan bilis tu kena minyak banyak ya. Ha, sementara menunggu minyak tu panas, kita kemas-kemaslah apa yang patut masukkan balik dalam peti ais ya. Letakkan semua bahan ke dekat dapur, senang nak ambil, nak masuk dalam kuali. Tunggu minyak panas, rasa macam lambat sangat.
Okey, dah panas kot. Ya, dia garing. Ikan bilis pun dah masak. Kurangkan minyak yang lebih ikan bilis tadi ya. Masukkan bawang. Tinggal layu sedikit dan bawang ni. Sebenarnya udah lapar tapi nak tunggu ikan bilis masak. Tunggu garing sedikit. Masukkan sos tiram. Kan kicap agak-agak ya. Bagi dia gelap sedikit. Okey, dah masak. Jomlah kita makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana. Amin. Buat makan ya. Sambal ikan bilis ni kalau nak letak asam jawa sikit pun boleh. Tapi apa tak letak pun. Ikan bilis tu kalau goreng sampai rangup ya. Sampai di sini dulu ya. Jumpa di lain video. Bye-bye.